Ramadan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat menonton kepada semua likers kepada semua yang mengikuti Gombak TV Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah sekalian saya Muhammad Nadir Al-Nuri bin Kamruzaman satu-satunya rakyat Malaysia yang kini berada di bumi Gaza juga pelajar Malaysia pertama dan tunggal di Universiti Islam Gaza dan kini saya sedang menuntut di bidang syariah setelah menghabiskan ijazah yang pertama di dalam bidang sains marine di Universiti Malaysia Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita hendak membawa satu mesej yang jelas. Mesej perlunya di, di penghujung dan di hari-hari terakhir bulan Ramadan ini kita membawa diri kita ahli keluarga, sanak saudara dan masyarakat setempat kepada sebuah anjakan peduli kepada umat. Bulan Ramadan, bulan kepedulian, bulan memberi, bulan berkongsi, bulan merasa kesengsaraan mereka yang berada di negara-negara Islam yang lain. Maka apa makna kepedulian umat yang kita bawakan, yang kita tonjolkan, yang hendak kita ceritakan pada hari ini? Bila mana kita sebutkan tentang kepedulian umat, maka apa yang perlu adalah pemahaman dan ilmu yang asas berkenaan dengan isu-isu yang sedang berlaku di negara-negara Islam yang lain. Apa yang perlu ialah penyertaan yang kuat dan berterusan terhadap penyelesaian kepada konflik-konflik yang sedang berlaku dan juga apa yang diperlukan ialah keteguhan dan keterusan membina kekuatan Islam di negara dan tempat masing-masing. Kerana sesungguhnya negara Islam yang kuat akan menguatkan negara Islam yang lain. Lantas mengembalikan kegahan dan kekuatan Islam yang suatu ketika dahulu berada di persada. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian. Kalau kita nak ceritakan tentang apa yang sedang berlaku ke atas umat pada hari ini, maka kita tak akan habis bercerita. Isu yang sedang berlaku di Yaman, isu yang berlaku ke atas umat Islam di Rohingya isu yang berlaku ke atas mereka yang sedang menderita di bumi Syria dan tentu sekali isu yang paling panjang isu yang paling lama menderita isu yang sentiasa mendapat tempat di dada-dada akhbar iaitu isu yang sedang berlaku di bumi Palestin bumi Isra dan Miraj bumi tempat terletaknya Masjidil Aqsa kibat kiblat umat Islam yang pertama. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, kita tak nak bercerita panjang tentang kedudukan Palestin. <coughs> tentang kepentingan kita memelihara bumi Palestin dan memberikan sokongan kepada mereka yang berada di bumi Palestin. Tetapi pada hari ini kita hendak membawa tuan-tuan dan puan-puan para pendengar dan para penonton untuk mengenali dua isu yang sangat besar yang sedang berlaku di bumi Palestin pada hari ini. Pertama sekali kalau kita biasa dengan peta Palestin dan kita kenal bumi Palestin maka kita akan tahu bahawa bumi Palestin ini dipecahkan kepada tiga bahagian yang paling utama. Bahagian yang dikenali sebagai Tebing Barat, tempat terletaknya Masjid Al-Aqsa. Bahagian di mana terletaknya Gaza, penjara terbuka paling besar di dunia dan kedua-duanya yang dipisahkan oleh tanah jajahan Israel, negara haram Israel 1948. Tuan-tuan dan puan-puan, para pendengar yang dirahmati oleh Allah sekalian, kalau kita nak bercerita tentang apa yang sedang berlaku di Gaza dan apa yang sedang berlaku di Masjid Al-Aqsa di Tebing Barat, maka perlu kita ketahui satu fakta yang sangat jelas. Yang pertamanya ialah mereka yang berada di Gaza dikepung dari segenap segi. Tidak boleh keluar daripada Gaza dan tidak boleh pergi ke Masjidil Aqsa. Tidak boleh menunaikan solat di Masjidil Aqsa walaupun jaraknya kira-kira hanya 80 km daripada daripada bandar Gaza. Begitu juga mereka yang berada di tepi barat. Tidak boleh masuk ke tanah haram Israel, pergi ke Gaza untuk membantu di kala peperangan dan sebagainya. Sebab itulah bila mana kita mendengar berlaku sesuatu isu di tepi barat, maka mereka yang berada di Gaza boleh memberikan sokongan secara moral tetapi mereka tidak boleh masuk ke Tebing Barat untuk memberikan sokongan kekuatan ketenteraan dan sebagainya. Begitu juga ketika mana berlaku satu-satu isu ataupun peperangan di bumi Gaza, kita tak boleh tanya kenapa mereka yang berada di Masjid Al-Aqsa pada hari ini tidak boleh masuk dan membantu mereka yang berada di Gaza. Dua negara ataupun dua kawasan dalam satu buah negara yang dipisahkan dengan sebab kedudukannya yang berada di tengah-tengah ialah negara Haram Israel. Sebab itu hari ini kita nak menceritakan satu peristiwa ataupun satu kejadian satu isu yang sangat penting yang telah dicatatkan di dalam sejarah Islam dan sejarah dunia. Satu yang sedang berlaku di bumi Gaza dan satu lagi yang sedang berlaku di bumi Tebing Barat. Kita mulakan dengan apa yang sedang berlaku di Tebing Barat. Sesuatu yang kita pernah dengar pernah dikecohkan seketika dan pernah dihebohkan dalam tempoh jangka masa yang sangat pendek bila mana naiknya Presiden baru Amerika Syarikat Presiden yang diberi nama Donald Trump yang tampil ke medan perbalahan dan penjajahan antarabangsa di antara Zionis Israel dan juga penduduk Palestin yang asal membawa sesuatu yang tidak pernah berani dilakukan oleh presiden-presiden US yang lain. Walaupun dalam perjanjian telah ada tetapi tidak dilaksanakan, ditangguhkan dan ditangguhkan sampai naik presiden berambut oren ini, maka apa yang dilakukan? Disebutkan bahawa aku pada hari ini akan menjadi presiden US yang akan mengiktiraf kota Al-Quds sebagai ibu rasmi, ibu negara rasmi kepada kepada tanah haram Israel apa yang dibuat simbolik kepada kata-kata ini maka dipindahkan kedutaan US daripada Tel Aviv kepada bumi bumi Al-Aqsa kepada kota Al-Quds. Tuan-tuan dan puan-puan, kita dengar isu ini hendak dilakukan beberapa bulan yang lepas. Kita telah marah, kita telah berdemonstrasi. Kita telah menyatakan segala apa yang ada di dalam hati kita tetapi bila mana peristiwa ini telah berlaku dan dilaksanakan Pada 14 Hari bulan 5 yang lepas Maka apakah Yang telah kita laksanakan Apakah yang telah kita buat Apakah Yang telah kita lakukan Sehingga mereka ini melihat bahawa umat Islam Benar-benar marah dengan apa yang telah dilakukan kita keluar berdemonstrasi satu hari Kemudian kita lupa isu yang sedang berlaku Kita marah dan boykot seketika Kemudian kita lupakan Apa yang telah dilakukan Kita duduk Menyebarkan posting-posting di Facebook Like, share dan sebagainya Tetapi Alhamdulillah Sebagaimana isu-isu yang lain Yang berlaku ke atas umat Islam Lama kelamaan menjadi basi Dan menjadi sesuatu yang tidak lagi mendapat tempat Di laman-laman Facebook mereka Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi Apa yang telah berlaku ini adalah sesuatu yang sangat besar Suatu, suatu usaha untuk menormalisasi Kedudukan kota Al-Quds, bumi umat Islam ini Sebagai tanah haram Sebagai ibu negara tanah haram Zionis dan Israel Hari ini mereka telah berpindah Dan beberapa negara lain bersetuju untuk mengikut langkah yang telah dilaksanakan oleh Donald Trump ini untuk memindahkan kedutaan mereka ke bumi kota Al-Quds. umat Islam bangkit dan marah tetapi alhamdulillah hari ini mereka telah lupa. Begitu juga isu yang kedua yang kita nak sebutkan apa yang sedang berlaku pula di bumi Gaza. Yang telah dimulakan pada 30 hari bulan 3 2018 yang lepas dan sehingga ke hari ini masih lagi berterusan mengorbankan lebih daripada 100 orang syuhada dan ribuan malah puluhan ribu yang cedera the great return march masirah audatul kubra perarakan aman besar-besaran rakyat Gaza yang telah begitu lama dihimpit di dalam bumi Gaza yang kecil ini yang telah dihimpit sejak tahun 2006 bila mana Hamas memenangi pilihan raya Yang telah dikepung Yang tidak dibayar gaji mereka Yang hanya menikmati elektrik 4 jam sehari Yang anak-anak mereka mati di hadapan mereka Kerana tidak dibenarkan untuk keluar mendapatkan rawatan Luar daripada bumi Gaza Yang berkahwin Kemudian suami keluar Tidak dapat berjumpa dengan isteri bertahun-tahun lamanya Yang keluar graduan daripada universiti-universiti Dan tidak dapat bekerja Setelah menanggung penderitaan dan kesakitan yang begitu lama maka ribuan dan puluhan ribu malah mencecah ratusan ribu rakyat Gaza telah keluar ke pagar-pagar pemisah yang memisahkan di antara bumi Gaza dan juga tanah haram Israel. Keluar dalam perarakan-perarakan aman, tidak ada membawa sebarang senjata. Tidak ada membawa sebarang ancaman yang besar kepada Zionis tetapi tak kala mana mereka mendekati pagar-pagar pemisah ini, maka mereka ditembak. Mereka disembur dengan gas beracun. Mereka dibunuh dengan sewenang-wenangnya. Anak-anak kecil, para wanita, orang tua dan zionis laknatullahi alaihim dengan sengaja menggunakan peluru-peluru yang dipanggil sebagai explodable bullet. Yang mana peluru-peluru ini bila mana bertemu dengan tulang akan meletup. Dan sasaran mereka ialah lutut-lutut para pemuda yang dilihat berani untuk mara ke hadapan. Kita mendengar kisah syuhada yang banyak bagi mereka yang mengikuti The Great Return March ini. Kita mendengar kisah syahidnya para pemuda. Kita mendengar kisah syahidnya para wartawan seperti Yasir Murtaja. Dan akhir sekali kita mendengar kisah syahidnya seorang pegawai medik pembantu first aid yang bernama Asyhadah Razana Najjar yang ditembak oleh seorang Zionis wanita sniper menembusi dadanya dari belakang meletup bahagian hadapan tubuhnya dengan sebab peluru yang meletup ini saya kasih sekalian kita tahu bahawa umat Islam pada hari ini kalau kita mahu mereka bertindak maka tidak boleh tidak mereka hanya akan bertindak bila mana melihat darah bila mana mereka melihat laungan dan kesakitan ibu-ibu yang telah mengorbankan anak-anak mereka untuk agama Islam bila mana kita melihat anak-anak kecil yang menangis apabila kehilangan kasih sayang seorang ayah bila mana kita melihat para suami yang kehilangan isteri dan bila mana kita melihat kemusnahan besar-besaran di dalam peperangan. Ketika itu, maka hati-hati kita akan digerakkan. Kita akan melancarkan demonstrasi. Kita akan melancarkan solat hajat. Kita akan melaksanakan kempen boykot besar-besaran. Facebook kita, Twitter kita akan disebukkan beberapa hari dengan isu yang sedang berlaku kemudian kita akan terus lupa. Tontonan dan puan-puan, para penonton di Gombak TV sekalian. Apa yang sedang berlaku ke atas umat Islam pada hari ini adalah tanda-tanda bahawa akhir zaman telah tiba. Akhir zaman di mana Islam umatnya ramai tetapi dipijak. Sebab itulah kalau kita nak kembali kepada apa yang disebutkan oleh Imam Hasan Al-Banna Rukun-rukun Darjat-darjat Dan juga langkah-langkah yang diperlukan Untuk mengembalikan kekuatan dan kegahan Islam Maka caranya ialah dengan membina Terlebih dahulu individu Individu Islam Kita dahulu Yang kena bangkit dan timbulkan dalam diri kita kecintaan kepada Islam kita terlebih dahulu yang kena bangkit dan menyatakan bantahan terhadap apa-apa isu yang menidakkan dan meremehkan agama Islam. Kita terlebih dahulu yang kena bangkit ke hadapan bila mana ada tugasan dan bila mana ada kerja-kerja dakwah yang boleh kita ikut untuk mempergembangkan agama Islam. Kita tahu bahawa umat Islam pada hari ini sembahyang, berpuasa, bersedekah dan sebagainya. Tetapi Islam tidak cukup dengan itu semata-mata. Islam ini ialah bila kita dengar nama Islam cuba diremehkan, maka kita bangkit dan menyatakan bantahan. Islam ini ialah bila mana kita melihat ada yang cuba untuk merampas hak orang Islam, maka kita yang pertama bangkit dan suarakan bantahan. Islam ini ialah bila mana kita melihat saudara-saudara kita sedang berada di dalam kesakitan. Sama ada ada darah yang mengalir ataupun tidak, maka kita adalah orang yang pertama datang menghulurkan bantuan. Begitulah. Setelah kita membina individu-individu Islam ini yang bukan sahaja mengamalkan ibadah-ibadah fardu'ain, malah juga peka dengan apa yang sedang berlaku ke atas ummah, maka mereka inilah yang akan membina keluarga-keluarga Islam. Yang mana kelompok-kelompok keluarga Islam bersatu dan berkumpul menjadi masyarakat mujtama' Islam yang sangat kasih kepada agamanya. Yang sangat kasih kepada saudara-saudaranya yang lain. Yang sentiasa bangkit menyatakan kesatuan mereka terhadap apa yang sedang berlaku di tempat-tempat yang lain. Tidak ada di dalam Islam berkecuali tidak ada di dalam Islam kami tidak mengambil tahu dan tidak mencampuri urusan negara lain. Tidak ada di dalam Islam itu bukan urusan kami. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam hadis yang sangat jelas yang masing-masing kita tahu dan faham maknanya. Umat Islam ini sebagai satu jasad yang satu. Bila mana ada bahagian badan yang sakit, maka seluruh anggotanya akan merasakan dan menyatakan kesakitan yang sama. Maka dengan itu, hari ini kita harus bertanya kepada diri kita sendiri. Di dalam hari-hari terakhir bulan Ramadan yang sedang dilalui, di manakah tahap keprihatinan umat yang ada pada diri kita? Hari ini tuan-tuan dan puan-puan, bersama dengan saya dari bumi Gaza. Maka hari ini tuan-tuan dan puan-puan, kita membawa saranan dan gesaan seperti berikut. Yang pertama sekali adalah keperluan yang sangat besar untuk kalian mengenali dan mengetahui sejarah bumi Palestin. Apa yang telah berlaku di sini, apa yang sedang berlaku di sini dan jangkaan masa depan. Apakah yang bakal, ber, bakal berlaku? Kita dengar peristiwa Nakbah 1948. Kita biasa dengan peristiwa Naksah 1967. Tapi adakah kita mengetahui bahawa dalam keadaan tidak berperang, umat Islam di bumi Gaza ini berada di dalam hari-hari paling hitam di dalam sejarah Palestin. Begitu juga, adakah kita pernah mendengar tentang Safqatul Qarn, perjanjian abad ini perancangan Amerika dan juga Israel untuk menghalau keluar penduduk dari bumi Gaza tinggal di bumi Sinai, Mesir agar seluruh kawasan bumi Palestin ini dapat dijajah dan dijadikan sebahagian daripada ketuanan Zionis laknatullah alaihi kalau kita tidak tahu maka kita perlu tahu begitu juga apa yang sedang berlaku di Syria apa yang sedang berlaku di Yaman, apa yang sedang berlaku di Rohingya. Kita bukan semata-mata keluar untuk membantu mereka. Tetapi bila mana kita kenal dan tahu apa yang sedang berlaku di sana, maka kita akan menjadi insan-insan. Yang bukan sahaja kasihan terhadap mereka ketika mana meningkatnya bencana dan sebagainya. Dan setelah kita kenal dan tahu, maka menjadi kewajipan kita untuk mendidik anak-anak kita. Mendidik mereka dengan kecintaan kepada ummah mendidik mereka dengan pengetahuan terhadap apa yang sedang berlaku kepada rakan-rakan mereka di negara-negara yang lain. Agar bila mana kita keluar berdemonstrasi, maka mereka yang pertama sekali akan mengajak kita. Bila mana kita hendak memboikot, maka mereka yang pertama sekali yang akan mengingatkan kita. Tuan-tuan dan puan-puan, yang keduanya di bulan Ramadan, yang dikasihi ini kita membawa saranan supaya teruskan menyumbang dan memberikan bantuan khususnya bantuan kewangan kepada bumi Gaza. Alhamdulillah kami di Persatuan Cinta Gaza Malaysia telah mula mengumpul dana untuk bumi Palestin sejak awal Ramadan. Kita telah laksanakan projek-projek yang banyak berkat sokongan dan sumbangan tuan-tuan dan puan-puan dan gesaan saya bahawa kekuatan dan semangat yang ditunjukkan ini haruslah berterusan. Begitu juga, tuan-tuan dan puan-puan perlu menguatkan dan meneruskan doa-doa kalian untuk bumi Palestin. Jangan lupa, setiap kali kita mendoakan kejayaan anak-anak, maka doakan juga kejayaan anak-anak di bumi Palestin. Bila mana kita mendoakan dimurahkan rezeki maka doakan juga dimurahkan rezeki mereka yang berada di bumi Palestin. Bila mana kita mendoakan kemenangan Islam di tempat kita jangan lupa untuk mendoakan kemenangan Islam di bumi Palestin. Begitu juga doakanlah supaya umat Islam di bumi Gaza ini khususnya diberikan kekuatan, diberikan kesabatan, diberikan kesabaran untuk berdepan dengan musuh mereka yang sangat licik. Sebab ada musuh yang berada dari kalangan anak bangsa mereka ataupun musuh Zionis yang jelas dan nyata yang terus dan terus memerangi mereka dan memerangi Islam. Teruskan dengan kempen-kempen boykot. Teruskan dengan demonstrasi-demonstrasi. Tetapi jangan biarkan usaha ini usaha yang hangat-hangat tahi ayam semata-mata. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah sekalian, kita tak nak mengambil masa yang panjang. Dan kita merasakan bahawa perkongsian untuk kali ini sudah cukup untuk kalian mengambil dan mengorak langkah yang pertama. Kalau ada kedai buku yang berdekatan dengan rumah, beli buku tentang Palestin dan ambil masa untuk baca. Kalau tak ada buku kedai buku, buka di net, baca sejarah Palestin, tengok di YouTube dan sebagainya. Maka insya-Allah dengan keinginan dan dengan ketaksuban kita terhadap apa yang sedang berlaku dan keinginan kita untuk memperbetulkan apa yang sedang berlaku di bumi Palestin dan di negara umat Islam yang lain kita akan menjadi sebahagian daripada kekuatan yang akan terus membina dan insya-Allah akhirnya membebaskan kota Palestin ini kota Masjid Al-Aqsa kiblat pertama orang-orang Islam terima kasih kepada sahabat-sahabat di Gombak TV yang mengalu-alukan rakaman video ini Nadir Al-Nuri dari Bumi Gaza. Salam Ramadan di hari-hari terakhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.